Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini Mahkamah tolak saman fitnah terhadap Ayub Khan Timbalan Ketua Polis Negara Peguam Kamal Hisham Jafar memfailkan saman terhadap bekas Ketua Polis Johor itu kerana didakwa merusakkan reputasinya dalam satu sidang media pada tahun 2021 Mahkamah Tinggi berkata timbalan Ketua Polis Negara Ayub Khan Maidin PJ yang ketika itu ialah Ketua Polis Johor tidak menamakan Peguam berkenaan sepanjang sidang akhbar tersebut Mahkamah Tinggi menolak saman fitnah seorang peguam terhadap timbalan Ketua Polis Negara Ayub Khan Maidin Piche. Kamali Sam Jafar memfailkan saman terhadap Ayub pada 2021 susulan satu kenyataan pada satu sidang media, bahawa polis telah menahan seorang peguam kerana didakwa menipu sebuah syarikat pengiklanan melibatkan kerugian 185,062 ringgit. Ayub yang pada ketika itu adalah Ketua Polis Johor mendakwa peguam berkenaan mempunyai pertalian dengan keluarga Diraja Johor dan sebelum ini telah disabitkan atas tuduhan pengubahan wang haram dan pecah amanah jenayah CBT. Kamal mendakwa Ayub mahu merosakkan reputasinya dan memutarbelitkan kes jenayah Kamal ketika sidang media berkenaan. Bagaimanapun hakim mahkamah tinggi iaitu T. Giok menolak saman Kamal itu kerana Ayub tidak pernah menyebut nama peguam berkenaan sepanjang sidang media itu yang turut disiarkan secara langsung di Facebook. T. turut memerintahkan Kamal untuk membayar kos berjumlah rm ringgit. Defendant iaitu Hayo Ayub tidak menyatakan apa-apa yang boleh menyebabkan pendengar membuat sebarang andaian munasabah bahawa suspek peguam itu adalah peguam sama yang menarik publisiti dalam akhbar beberapa tahun sebelum tarik sidang media berkenaan katanya Mahkamah turut diberitahu Kamal didakwa atas 17 tuduhan melibatkan pecah amanah jenayah pengubahan wang haram dan kesalahan di bawah akta syarikat di Mahkamah Session Johor Bahru pada 2015. Beliau didenda RM30,000 selepas mengaku bersalah pada tahun 2018 atas tuduhan pilihan di bawah akta syarikat. 16 tuduhan lain terhadapnya itu diambil kira Mahkamah untuk tujuan hukuman tetapi tiada sobitan direkodkan. Ti berkata Ayub atas dasar imbangan keberangkalian bahawa Kamal telah mengaku melakukan kesalahan CBT dan pengubahan wang haram sebelumnya. Katanya tiada rekod rasmi berhubung sabitan atas kesalahan itu. Tidak menyebabkan reputasi Kamal terjejas. Bagi orang yang munasabah dalam konteks fitnah, tiada perbezaan nyata antara rekod sabitan seorang tertuduh dengan pengakuan tertuduh itu di mahkamah terhadap tuduhan berkenaan. Dalam kedua-dua keadaan, pemahaman orang yang munasabah adalah tertuduh itu bersalah. Selain itu katanya tiada niat jahat oleh Ayub untuk merosakkan reputasi Kamal berdasarkan nada dan raut wajahnya ketika sidang media berkenaan. Berdasarkan pemerhatian saya, mahkamah ini mendapati defenden semata-mata membacakan kenyataan media seperti yang disediakan oleh seorang bernama ACP Siva secara rasmi dan profesional katanya merujuk kepada pegawai penyiasat. Tiada bukti atau petunjuk langsung yang mencadangkan wujud sebarang niat jahat dan tiada putar belit sengaja dibuat terhadap apa-apa makluman. Hakim berkata Ayub sebagai ketua polis negeri mempunyai kewajipan untuk memaklumkan orang awam supaya tidak menjadi mangsa penipuan serupa. Mahkamah tidak mendapati sebarang niat di pihak defendant untuk memalukan perwatakan image dan kerja plaintiff katanya. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Akhirnya Tun Daim muncul membuat kejutan. Tun Daim tidak diam. Akhirnya dia muncul. Saya akan bertindak sewajarnya dalam masa terdekat ini. Berikut adalah kenyataan media Tundaim Zainuddin yang telah diterjemahkan daripada versi asal bahasa Inggeris berkaitan siasatan dan penyitaan menara ilham miliknya oleh SPRM minggu lalu. Saya merujuk kenyataan yang dikeluarkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki mengenai siasatan yang dikatakan terhadap diri saya dan ahli keluarga saya. Saya menafikan sekeras-kerasnya sebarang perbuatan rasuah atau salah laku dalam apa jua bentuk oleh saya atau keluarga saya. Siasatan ini tidak lain merupakan penganiayaan politik yang menyasarkan kami Sehingga hari ini saya tidak pernah dimaklumkan tentang kesalahan yang didakwa Saya telah lakukan walaupun saya telah berulang kali bertanya secara bertulis kepada SPRM Saya boleh mendedahkan bahawa kami menerima surat yang ditandatangani oleh Azam Baki sendiri yang menolak secara langsung untuk memberitahu saya apa kesalahannya. Namun terdapat usaha terancang untuk memburukkan saya dengan mengeluarkan maklumat salah dan sindiran tidak berasas terhadap saya. Umum mengetahui bahawa Anwar Ibrahim atas sebab-sebab yang paling diketahuinya sendiri menganggap saya sebagai ancaman politik dan musuh yang mesti dihina. Adalah sia-sia dan tidak jujur baginya untuk menafikan perkara ini. Ia juga merupakan fakta yang tidak dapat dinafikan bahawa di bawah akta SPRM 2009, ketua pesuruhjaya bergantung kepada Perdana Menteri untuk pelantikan atau lanjutan tempoh perkhidmatan. Kecaman terbaru Anwar terhadap saya pada 22 Disember 2023 mengatakan dia rahsia umum. Seorang yang menggondol kekayaan begitu besar adalah satu sindiran melulu dan tidak berasas bahawa saya bersalah atas beberapa kesalahan yang tidak dinyatakan. Ini cukup menunjukkan kebenciannya terhadap saya. Ia juga amat tidak wajar dan menyalahgunakan kuasa bagi seorang perdana menteri untuk campur tangan atau mempengaruhi siasatan yang sedang dijalankan dengan membuat sindiran terang-terangan tentang rasa bersalah secara terbuka. Saya telah berunding dengan peguam saya mengenai perkara ini dan mengambil akan mengambil tindakan sewajarnya dalam masa terdekat. Berkenaan dengan Ketua Pursuit Jaya SPRM Azam Baki, dia telah membuat pelbagai komen prejudis terhadap saya di halayak ramai sementara siasatan masih dijalankan. Ia suatu yang tidak boleh diterima, tidak profesional dan mencurigakan. Sebagai ketua organisasi Azam Baki juga mesti bertanggungjawab atas banyak kebocoran berita sumber mengenai penyiasatan yang dikatakan. Apa yang dipanggil sumber ini hanya boleh datang dari dalam SPRM. Kerana ia bertujuan untuk mendedahkan butiran siasatan tersebut. Tujuan kebocoran itu jelas adalah untuk mewajarkan tindakan melampau mereka terhadap saya dan untuk menggambarkan diri saya sebagai seorang yang korap dan pesalah tidak diberitahu uh, tidak apa itu mana sudah oh saya ulang sekali lagi <tuh> tujuan kebocoran itu jelas adalah untuk mewajarkan tindakan melawan pemegang terhadap saya untuk menggambarkan diri saya sebagai seorang korup dan pesalah tidak diberitahu tentang kesalahan terhadap saya saya tidak dalam kedudukan untuk menjawabnya atau membela diri saya telah sejak awal penyiasatan ini memberikan kerjasama sepenuhnya kepada SPRM dan kerap berkomunikasi dengan mereka melalui peguam saya. Oleh itu adalah kesalahan bagi sumber SPRM untuk mendakwa bahawa saya tidak membuat pendedahan yang betul mengenai butiran kewangan yang dituntut oleh SPRM. Saya mengulangi bahawa semua yang diminta secara bertulis oleh SPRM telah didedahkan dan mengikut undang-undang. Sebagai yang bekas anggota kanan kerajaan dan kerana menghormati proses penyiasatan, saya berdiam diri sehingga kini. Bagaimanapun, Perdana Menteri dan SPRM tidak menunjukkan rasa hormat yang sama terhadap proses itu dengan komen dan kenyataan mereka yang tidak wajar yang berterusan. <tuh> Menyebabkan saya tiada pilihan selain bertindak balas demi menjaga reputasi dan nama baik saya. <tuh> Tetapi bukan itu sahaja yang membimbangkan saya. Saya amat mengambil berat tentang keadilan dan integriti institusi kita. Institusi mesti dilindungi demi kepentingan negara. Ia adalah demi kepentingan awam tertinggi bagi proses penyiasatan dan pendakwaan tidak dicemari dan dijatuhkan oleh keadaan berat sebelah, tidak adil atau bermotifkan politik. Ini akan menjejaskan setiap rakyat Malaysia. Dalam mengenang sumpah jawatan yang dikikralkan oleh mereka berdua Anwar Ibrahim dan Azam, Bakti, Azam Baki mesti menghormati kedaulatan undang-undang dan proses yang sewajarnya serta bertindak dengan sewajarnya ditulis oleh Tundaim Zainuddin kita jumpa lagi, bye-bye